Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha, Tuan Pegawai Pendidikan Daerah Encik Mohtar bin Mansur, Yang Diraikan Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Pembelajaran Encik Azizan bin Ahmad, Yang Dihormati Timbalan-Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah, Pegawai-Pegawai Perkhidmatan Pendidikan, seterusnya, Tuan-Tuan, Puan-Puan, warga pejabat pendidikan daerah Kuala Mudayan yang dikasihi sekalian. Bersyukur kita kehadrat Ilahi dengan izin dan limpah kurniannya dapat kita bersama-sama menjayakan Majlis Persaraan Encik Azizan bin Ahmad pada hari ini. Bunga mawar cantik tersemat, dipetik gadis di tepi titi. Doa dibaca memohon rahmat, moga majlis sentiasa diberkati. Untuk itu, majlis dimulakan dengan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Ustaz Muhammad Hir bin Abdul Hamid. Dipersilakan. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Ghafar. Pada saat dan detik yang bersejarah ini, kami menghulurkan tangan pengharapan memohon ihsan dan rahmatmu agar engkau anugerahkan kesejahteraan, taufik dan hidayah, juga kesabaran, ketabahan dan kekuatan kepada Cikgu Azizan bin Ahmad yang akan bersara menamatkan perkhidmatannya sebagai seorang guru. Semoga baginya selepas bersara nanti kehidupan yang penuh gembira, ceria dan bahagia serta dikurniakan dengan kesihatan, kesejahteraan, ketenteraman dan ketenangan. Allahumma ya munzil rahmah wa ya fatihal barakah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurniakanlah kepadanya dengan ganjaran, syafaat dan keredaan atas segala jasa dan pengorbanan yang telah beliau curahkan sepanjang bergelar sebagai seorang guru. Kau limpahkanlah rahmat dan berkatmu sebagai ganjaran kepada semangat juang yang tidak pernah mengenal erti putus asa di dalam memikul tanggungjawab sebagai pendidik dan pemimpin yang sentiasa berusaha menyumbang tenaga, idea dan kepakaran demi kecemerlangan anak bangsa. Mudah-mudahan segala jasa, pengorbanan dan semangat beliau menjadi pendorong untuk kami meneruskan perjuangan sebagai seorang insan pendidik. Allahumma ya alim, ya qadiyal hajar. Jadikanlah ya Allah jadikanlah beliau daripada kalangan hamba-hambamu yang taat dan bersyukur. Jauhilah kami, ya Allah, daripada melanggari perintahmu. Kurniakanlah kepada kami kesihatan yang berpanjangan, kesejahteraan yang sempurna, fikiran yang waras, minda yang cergas, rezeki yang halal, zuriat dan generasi yang beriman, serta kurniakanlah kepada kami segala kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Ya Zal Jalali wal Ikram, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan ini sebagai pertemuan yang dirahmati dan jadikanlah perpisahan ini sebagai perpisahan yang diberkati. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafaruqna min ba'nihi tafaruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'na wa la man yatba'una syaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Majlis merakamkan ribuan terima kasih di atas bacaan doa itu. Hadirin sekalian, majlis seterusnya menjemput Tuan Pegawai Pendidikan Daerah untuk menyampaikan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada semua para hadirin yang saya hormati. Barisan timbalan-timbalan pegawai pendidikan daerah yang kita raikan, Cikgu Azizan Ahmad, timbalan PPD pembelajaran, tuan-tuan pegawai SI partner, tuan-tuan SIC, tuan-tuan penolong pegawai pendidikan, tuan-tuan AKP, semua para hadirin yang saya hormati.
Terima kasih kepada semua diberi peluang kepada saya pada petang ini untuk menyampaikan sedikit ucapan penghargaan khususnya kepada Cikgu Azizan bin Ahmad yang akan menamatkan perkhidmatan beliau sebagai penjawat awam mulai pada esok hari. Kepada Cikgu Azizan, saya ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih bagi pihak Kerajaan Negeri Malaysia, bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Kedah dan juga bagi pihak Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan. Sesungguhnya persaraan ini adalah benar dan semoga persaraan ini akan ada ruang yang banyak kepada Cikgu Azizan untuk meneruskan lagi aktiviti-aktiviti yang selama ini telah dirancang dan mungkin tak dapat dilaksanakan, dan inilah peluang yang ada yang boleh digunakan oleh Cikgu Azizan untuk melunaskan tuntutan-tuntutan yang selama ini masih lagi bersarang di dalam benak fikiran. Semoga dengan persaraan ini Cikgu Azizan akan lebih tenang bersama keluarga yang tercinta dan orang kata dah boleh bergerak berjalan ke sana sini tanpa ada kawalan, dan dah bolehlah kalau kata nanti bila PKP dah tamat bolehlah nak berjalan-jalan ke mana-mana tempat yang diingini. Di samping itu juga mungkin ruang yang ada ni diberi ruang kepada kita untuk meningkatkan lagi ilmu pengetahuan untuk kita bergerak ke alam yang satu lagi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya sekali lagi merakamkan ucapan ribuan terima kasih yang tidak terhingga kepada Cikgu Azizan, kerana Cikgu Azizan ni saya kenal di sini je. Sebelum ni saya pun tak pernah berjumpa kerana beliau duduk di bahagian peperiksaan dan saya pun agak kurang mempunyai ruangan hubungan dengan bahagian peperiksaan. Jadi bila sampai sini, inilah pertama kali dan saya pun orang kata dapat mengenali Cikgu Azizan ni, orang yang memang low profile tetapi mempunyai banyak ilmu pengetahuan yang orang kata kalau zaman orang dulu tu kita kena cungkirlah ilmu pengetahuan daripada kepada tok guru yang macam ni. Jadi mungkin rakan-rakan SIC kita yang bersama-sama beliau dah banyak orang kata bersama-sama mencungkil ilmu yang ada ni, sebab saya dipahamkan bermula sebagai seorang pegawai khas di bahagian teknologi maklumat hinggalah kepada bahagian peperiksaan ini. So banyak ruang pembelajaran yang telah dilalui oleh Cikgu Azizan yang mungkin boleh dikongsikanlah pada masa akan datang. Mungkin saya mencadangkan juga lah kepada Cikgu Azizan, mungkin ada bentuk-bentuk penulisan yang boleh dibuat pada masa akan datang yang kita boleh kongsikan kepada generasi pendidik di masa muka. Jadi saya ingat setakat itu dulu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbang melayang si anak kedidi. Terima kasih Tuan PPD di atas ucapan yang disampaikan sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, jasamu dikenang, budimu tidak terbilang, semangatmu dijulang, kepimpinanmu gemilang. Begitulah yang boleh kita katakan atas segala bakti dan kepimpinan yang disempurnakan oleh Yang Diraikan Encik Azizan bin Ahmad sepanjang perkhidmatan beliau dalam dunia pendidikan yang berakhir sebagai Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Pembelajaran di Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan. Majlis seterusnya mempersembahkan tayangan multimedia yang telah disediakan oleh Unit Sumber Teknologi Pendidikan PPDKMY mengisahkan tentang biografi dan memori perjalanan Yang Diraikan Encik Azizan bin Ahmad. Marilah kita sama-sama saksi dan hayati persembahan multimedia ini.
18 Januari 1961. Tarikh keramat bagi pasangan Ahmad bin Salim dan Sofia binti Abdullah apabila dikurniakan seorang putra diberi nama Aziza di kampung Permatan Kecil, Walasre Daun, Yan Kedah. Beliau merupakan anak kelima daripada 6 cahaya mata keluarga bahagia ini. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Sungai Limau dari darjah 1 hingga darjah 6. Maka bermulalah pencarian ilmu yang pertama bagi beliau. Kehebatan kepimpinan beliau terselah sejak dari bangku sekolah apabila telah dilantik sebagai ketua pengawas sekolah, menggenggam keputusan cemerlang dengan pencapaian 5A dalam peperiksaan penilaian darjah 5. Detik waktu menginjak pantas dan tahun sila berganti. Setelah 6 tahun di sekolah rendah, dengan keputusan cemerlang, beliau meneruskan pendidikan di peringkat menengah di Sekolah Tuanku Abdul Rahman Ibu bermula tahun 1974. Sifat unggul kepimpinan beliau semakin terserlah apabila beliau menggalas tanggungjawab sebagai Staf Sarjan Pasukan Kadet Bersatu Malaysia. Seterusnya, beliau telah meneruskan pengajian peringkat diploma di Universiti Pertanian Malaysia dalam bidang matematik dan fizik pada tahun 1981. Tidak berhenti di situ, beliau meneruskan pengajian ke peringkat sarjana muda dan berjaya memperoleh sarjana muda sains serta pendidikan dengan kepujian di Universiti Teknologi Malaysia pada tahun 1995. Sejarah perkhidmatan beliau sebagai guru bermula di SMK Dato' Jaafar, Johor dari tahun 1984 hingga tahun 1989. Bermula dari sini, beliau mula melangkah dengan lebih yakin dan berani untuk menempuh segala dugaan dan ujian dalam arena pendidikan yang penuh mencabar. Setelah hampir 5 tahun di negeri Johor, beliau pulang ke negeri tercinta Kedah Darul Aman dalam tahun 1960 dengan meneruskan tugas sebagai guru matematik di SMK Guar Cempedak. 2 tahun kemudiannya, beliau meneruskan khidmat di SK Langkah Suka pada tahun 1962 sebagai penolong kanan pentadbiran. Setelah setahun menjawat jawatan sebagai penolong kanan pentadbiran di SK Langkah Suka, beliau kemudiannya telah dilantik sebagai guru besar di SK Tok Mak Saleh dalam tahun 1993. Seorang insan yang amat mementingkan ilmu pengetahuan, beliau rela meletak jawatan sebagai guru besar di SK Langkah Suka untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat sarjana muda di Universiti Teknologi Malaysia. Setelah mendapat ijazah sarjana muda sains serta pendidikan dalam bidang matematik, beliau ditempatkan di SK Bukit Besar untuk penempatan semula selepas tamat cuti belajar sebagai penolong kanan Al-Ihwal Murid. Dalam tahun yang sama, beliau ditempatkan di SMK Kuala Cempedak sebagai guru matematik. Bak kata bidara Melayu, benih yang baik dilempar di mana-mana pun tetap memberi hasil yang baik. Begitulah juga dengan beliau. Khidmat bakti beliau sentiasa ditagi lantaran ciri-ciri kepimpinan beliau telah sebati dalam diri serta semangat yang sentiasa membara dan tidak mahu mengalah. Bakat kepimpinan beliau begitu menjelang. Justru itu beliau telah dilantik sebagai pegawai khas makluman dan seterusnya dilantik sebagai penolong PPD penilaian dan peperiksaan di PPD Kuala Mudayan dari tahun 1998 hingga 2003. Beliau juga pernah menyandang jawatan sebagai penolong pengarah unit maklumat di Jabatan Pendidikan Negeri Kedah dalam tahun 2008. Pada tahun yang sama, beliau kembali ke Sungai Petani meneruskan khidmat di PPD Kuala Mudayan sebagai penolong PPD penilaian dan peperiksaan. Ketokohan yang tiada banding dan sikap integriti yang cukup tinggi dimiliki beliau telah menyebabkan beliau dipilih untuk menyandang jawatan sebagai Timbalan PPD Pembelajaran di PPD Kuala Mudayan bermula tahun 2019. Mengimbau kenangan perkahwinan beliau pada tahun 1998, termeterailah ikatan hati pasangan sejoli Azizan bin Ahmad dan pilihan hati iaitu Zaitun binti Abu Bakar, juga seorang pendidik yang sekarang ini berkhidmat di SMK Guru.
mengecapi bahagia hasil perkongsian hidup bersama-sama istri tercinta. Beliau dikurniakan 8 orang cahaya mata, yaitu 4 lelaki dan 4 perempuan. Sekarang ini sudah bergelar Duk Wan kepada 3 orang cucu. Selepas lebih kurang 5 tahun saya bertugas di Johor Bahru, keluarga saya mulai risau, memandangkan saya tidak menunjukkan tanda-tanda berhasrat untuk berkeluarga. Jadi walau bagaimanapun saya nyatakan kepada ayah dan ibu saya, kalau kata nak minta saya berkeluarga, saya belum ada calon pilihan. Jadi ayah saya tanya, kalau bagaimana kalau keluarga yang pilih? Saya kata okey, tak ada masalah. Dan kalau keluarga bersetuju, saya juga bersetuju. Jadi apa yang berlaku adalah pihak keluarga saya telah berusaha mencari kita kata menantu, dan selepas mereka berkenan dengan apa yang mereka pilih itu, barulah saya dimaklumkan. Dengan kata lain, dalam tempoh pertunangan itu saya pun tidak ada makluman. Makna kata saya hanya tahu kata saya telah bertunang melalui surat saja pada masa itu. Sumbangan dalam bidang pendidikan, terutamanya berkaitan kepakaran beliau, telah membawa beliau mengharumkan nama sebagai pembentang kertas kerja seminar dan konvensyen peringkat kebangsaan, di mana beliau pernah membentangkan kertas kerja dalam persidangan pendidikan di Universiti Teknologi Malaysia Skudai pada tahun 1995. Beliau turut memberi sumbangan sebagai penceramah taklimat keselamatan, pengurusan dan pengendalian pemeriksaan awam dari tahun 2012 hingga 2019. Ini seorang yang sangat tegas, berdisiplin, berprinsip dan agak pemalu lah. Walau macam mana pun dia sangat penyayang. Terutama kalau keperluan anak-anak ni memang dia ambil berat lah dalam pembelajaran kan. Kemudian dia minat dia kereta. Kalau anak-anak tu masuk U saja, dia akan beli kereta second hand ke, perbaru ke. Kalau yang baru tu dia akan beli plate yang sama je. Memang kami ada 5, semua yang sama. Dia akan beli, ambil yang tu lah, dia suka. Sampai jiran pun perasan kan. Orang yang kalau bab file-file ni memang dari, kalau apa ni, apa slip gaji tu daripada dia mula kerja sampai sekarang, maknanya orang kata apa, daripada A sampai Z tu, kalau bab file-file ni memang dia yang uruskan. Kalau nak makan kat luar pun masa kerja je, nah, masa kerja dia akan makanlah kat luar. Kalau balik rumah, kalau nak makan kat luar, mesti dia bawa kami semualah. Dia mengutamakan keluarga lah. Orang yang committed bila buat kerja. Ayah ni sangat penting kan pasal pelajaran. Selamat bersara. Semoga sentiasa sihat. Kami sayang ayah. Pegawai pertama yang saya jumpa semasa ditempatkan di unit maklumat PPD Kuala Mudayan ialah Cikgu Muhammad Yusof bin Ahmad Syahbudin. Dan kami bersama-sama menerajui unit maklumat pada masa itu. Saya telah bertugas di PPD Kuala Mudayan selama 22 tahun 7 bulan. Dan di sekolah saya sempat bertugas hanya dalam tempoh lebih kurang 5 tahun 4 bulan. Keseluruhan perkhidmatan saya dengan Kerajaan Malaysia adalah selama 36 tahun 4 bulan ataupun 436 bulan. Pengalaman yang saya tidak dapat lupakan semasa bertugas di PPD Kuala Mudayan ialah semasa kita mengendalikan AMIS bersama dengan Cikgu Yusof. Pada masa itu AMIS bukanlah secara online tapi menggunakan disket, dan kita terpaksa menyelesaikan tugasan seperti mana yang dikehendaki dalam tempoh yang ditetapkan. Berkat kerjasama semua pihak, setiap tugasan yang diamanahkan pada kita dapat dilaksanakan. Berbeza dengan keadaan sekarang, di mana keadaan sekarang ni kita ramai, masing-masing ada unit sendiri. Walau bagaimanapun, saya dapati
kerjasama antara pegawai berbanding dengan dulu. Kalau dulu kita dapati setiap pegawai bekerjasama erat, maknanya mereka tahu walaupun mereka tak kendalikan sesuatu unit, tapi bila ada pertanyaan daripada luar, daripada sekolah, perkara ini dapat dijawab. Dan ini agak berbeza dengan sekarang, di mana bila kita dah specialize, kadang-kadang kita tidak dapat menjawab bagi pihak unit lain. Itu perbezaan yang agak ketara. Walau bagaimanapun, kita faham keadaan mungkin berbeza, dan apapun kita perlu menjawab dengan tepat. Daripada pengalaman saya, walaupun apapun tugasan kita, di mana kita berada, yang penting sekali adalah kita dapat melaksanakan tugas kita tu dengan sempurna. Untuk menjadikan tugas kita sempurna, yang pertamanya kita perlu rasa seronok untuk buat kerja. Jadi rasa seronok ni kita yang kena create, kita yang kena wujudkan. Jadi pengalaman saya, walaupun di mana saya berada, suasana seronok tu perlu diwujudkan terlebih dulu. Jadi kalau kita seronok, kita boleh menjalankan tugas dengan sempurna. Walaupun tugas tu sukar, walaupun tugas tu mencabar, tapi kalau kita dapat create keseronokan itu, kita tak akan terasa terlalu tertekan dengan tugasan yang diberikan. Jadi kita harap, saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat menjalankan tugas dengan sempurna, kerana kita tahu cabaran demi cabaran sentiasa kita hadapi semasa kita bertugas di PPD. Begitulah tadi dapat kita saksikan persembahan multimedia yang diraikan Encik Azizan bin Ahmad. Mudah-mudahan ianya dapat memberi sumber inspirasi buat kita semua. Kini tibalah waktu yang kita nanti-nantikan, iaitu ucapan daripada yang diraikan Encik Azizan bin Ahmad. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Besar Tuan PPD Daerah Kuala Merdeyan, Cikgu Mokhtar bin Mansor, Yang Berusaha Tuan Timbalan PPD Perancangan, Puan Najah binti Abdul Wahab, Yang Berusaha Tuan Timbalan PPD Pengurusan Sekolah, Tuan Haji Mansor Syahbudin, Yang Berusaha Tuan Timbalan PPD Pembangunan Murid, Encik Yusuf bin Ismail, Tuan-Tuan SI Partners Plus dan Tuan-Tuan SISC Plus, penolong-penolong PPD dan semua AKP Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Merdeyan, dan seterusnya semua warga pendidikan daerah Kuala Merdeyan. Tuan-tuan sekalian, hari ini merupakan hari terakhir saya berkhidmat sebagai penjawat awam dengan Kerajaan Malaysia. Saya telah memulakan tugas sebagai guru kategori T1 di Sekolah Datuk Jaafar Johor Bahru pada 2 September 1984. Selepas 6 tahun bertugas di Johor Bahru, saya telah ditukarkan ke SMK Gua Cempedak. Dalam tahun 1992, pihak Kementerian KPM telah melaksanakan satu perubahan dasar di mana semua guru lepasan diploma daripada Universiti Awam tempatan yang bertugas di sekolah menengah telah digerakkan untuk menjadi pentadbir di sekolah rendah. Saya turut terlibat dalam latihan ini dan ditempatkan di SK Langkah Suka Yan sebagai PK1 pada masa itu, iaitu PK Pentadbiran, grade DG5. Pada awal tahun 1993, berikutan penyusunan semula pejawatan setelah berlaku kekosongan, saya telah ditempatkan pula sebagai guru besar grade DG5 di SK Tok Mat Saleh, Ruat. Tidak lama kemudian, permohonan saya untuk melanjutkan pelajaran telah diluluskan dan saya terpaksa melepaskan jawatan guru besar dan dipindahkan ke jawatan latihan di Kementerian Pendidikan Malaysia. Selepas saya menamatkan cuti belajar sepenuh masa di UTM pada tahun 1995, saya telah ditempatkan semula di SK Bukit Besar sebagai PKM grade DG5. Apabila permohonan jawatan grade DG3 diterima dan diluluskan,
saya telah dipindahkan sekali lagi dan ditempatkan di SMK Kuar Cempedak untuk kali kedua. Secara keseluruhan, saya telah mengajar di 5 buah sekolah, iaitu 2 buah sekolah menengah dan 3 buah sekolah rendah dalam tempoh lebih kurang 12 tahun. Pada 1 Disember 1998, berikutan keperluan perkhidmatan pada masa tersebut untuk mengendalikan program EMIS di peringkat daerah, saya telah ditempatkan sebagai pegawai khas maklumat di unit maklumat PPD Kuala Mudayan yang terletak di Jalan Sekerat, Sungai Petani pada masa tersebut. Di unit maklumat, saya telah bertugas selama hampir 5 tahun. Dalam tahun 2003, unit peperiksaan dan penilaian telah diwujudkan di semua PPD seluruh negara. Sehubungan itu berlaku penyusunan semula pegawai dan saya telah diberikan tanggungjawab baru sebagai penolong PPD penilaian dan peperiksaan. Selepas 4.5 tahun bertugas sebagai penolong PPD penilaian dan peperiksaan, saya telah ditukarkan lagi ke JPN Kedah sebagai penolong pengarah pengurusan maklumat. Walau bagaimanapun, selepas 2 bulan berada di JPN, saya dapati jawatan penolong PPD peperiksaan di PPD Kuala Mudayan masih kosong dan belum diisi. Saya telah berunding dengan Tuan PPD pada masa itu, Tuan Haji Muhammad bin Abdul Hamid, dan dimaklumkan bahawa pihak PPD akan sentiasa akur dengan keputusan JPN. Sehubungan itu, saya telah memohon kepada Tuan Pengarah ketika itu, Cikgu Misrah bin Haji Ibrahim, untuk balik ke PPD Kuala Mudayan. Permohonan saya telah diterima, Alhamdulillah, dan saya ditempatkan semula sebagai penolong PPD peperiksaan. Saya meneruskan khidmat selama 11 tahun lagi di unit peperiksaan PPD Kuala Mudayan. Berikutan perkembangan bidang pendidikan, penyusunan semula pengurusan dan pentadbiran tidak dapat dielakkan. Sektor pembelajaran telah diwujudkan di semua PPD seluruh negara pada tahun 2019. Sekali lagi, saya telah ditukarkan dan diberi tanggungjawab besar sebagai Timbalan PPD Pembelajaran mulai 1 Jun 2019. Walau bagaimanapun, waktu begitu singkat untuk saya meneruskan tugas. Pada hari ini, tempoh perkhidmatan saya akan berakhir kerana mulai besok, saya akan bersara wajib pada usia 60 tahun. Secara keseluruhan, saya telah berkhidmat dengan Kerajaan Malaysia selama 36 tahun 4 bulan. Daripada jumlah itu, saya telah berkhidmat selama 22 tahun 7 bulan di PPD Kuala Mudayan dalam unit maklumat, unit peperiksaan dan juga sektor pembelajaran. Dalam tempoh ini, saya telah berkhidmat di bawah 17 orang pegawai pendidikan daerah, iaitu bermula dengan PPD yang ketujuh, Tuan Haji Muhammad Zubir, hinggalah Cikgu Mohtar bin Mansor sekarang yang merupakan PPD yang ke-23 bagi daerah Kuala Mudayan. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua warga PPD Kuala Mudayan, khususnya dan warga pendidikan secara keseluruhannya, kerana komitmen tinggi semua pihak untuk merealisasikan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM. Walaupun saya tidak dapat ikut serta mengharungi gelombang ketiga yang akan bermula pada tahun ini, saya amat yakin semua pihak dalam keluarga PPD Kuala Mudayan ini telah bersedia untuk memikul tanggungjawab yang telah diamanahkan dengan penuh dedikasi dan bersemangat. Saya juga amat berterima kasih kepada semua pihak yang telah berusaha gigih dengan penuh tanggungjawab melaksanakan semua tugasan dengan sempurna. Dalam sektor pembelajaran khususnya, sepanjang tempoh singkat saya berada di sini, saya dapati barisan pegawai SISC Plus sangat komited dalam tugas mereka. Pegawai-pegawai USTP juga cemerlang melaksanakan semua tugasan yang diamanahkan. Unit Pendidikan Islam, Unit Pendidikan Khas, Unit Pemulihan Khas juga sentiasa bersedia dan berupaya melaksanakan tugas dengan sempurna.
Semua pegawai sentiasa membantu saya menjalankan amanah yang telah dipertanggungjawabkan. Terima kasih semua. Anda merupakan pegawai-pegawai yang hebat. Secara keseluruhan, semua pegawai daripada pelbagai sektor dan unit yang ada di PPD Kuala Mudiayan telah membuktikan bahawa kebersamaan kita mampu melonjakkan hasrat bersama untuk menjadikan KMY terus berada di persada impian. Sepanjang 22 tahun lebih saya berada di PPD Kuala Mudiayan ini, saya telah mendapat pengalaman berharga bekerja dalam environment yang sangat kondusif dan menyeronokkan. Segala bentuk cabaran boleh diatasi dengan kerjasama dan sokongan padu ahli keluarga warga PPD Kuala Mudiayan. Terima kasih semua. Anda adalah sebahagian daripada kenangan hidup saya. Kekalkan budaya cemerlang ini dan teruskan usaha untuk menjadikan KMMY terus unggul di persada. Bagi pihak diri saya, saya mohon ampun dan maaf jika ada kekurangan pada diri ini. Mohon dihalalkan makan minum. Maafkan salah silap saya selama saya berurusan dengan anda semua. Saya mohon untuk mengundurkan diri, insyaAllah jika ada ruang dan peluang, kita akan dapat berjumpa lagi dalam situasi yang lain pula. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang diraikan Encik Azizan bin Ahmad atas ucapan sebentar tadi. Sebagai tanda penghargaan atas perkhidmatan Encik Azizan bin Ahmad dalam bidang pendidikan, majlis mempersilakan Tuan Pegawai Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudiayan Encik Mohtar bin Mansur untuk menyampaikan sijil penghargaan. Begitulah tadi upacara penyampaian sijil penghargaan untuk yang diraikan Encik Azizan bin Ahmad. Majlis merakamkan jutaan terima kasih dan penghargaan atas sumbangan dan jasa bakti yang diberikan dan semoga menjadi memori yang indah dalam dakapan Encik Azizan bin Ahmad. Para hadirin sekalian, kita telah berada di penghujung acara. Kuning emas masaknya padi, mawar merah dalam jambangan. Terima kasih daun keladi, budi tuan jadi kenangan. Tuai padi antara nampak, esok jangan layu-layuan. Intai kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Buat Encik Azizan bin Ahmad, selamat bersara diucapkan. Dan di kesempatan ini juga, saya ingin memohon ribuan kemaafan andai ada silap dan salah sepanjang saya mengacarakan majlis ini. Pergi ke dusun memetik kelapa, kelapa muda, si kelapa bali. Jari disusun, maaf dipinta, panjang usia, bersua kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.